wali. Belalah sekarang kita tinjau pula perkembangan di bumi Kenyalang langsung bersama dengan Lawrence Norsila Tarha di RTM Kuching. Silakan Norsila. Terima kasih Taufik yang ke Assalamualaikum dan salam sati sejiwa. Bermula terdepan, tiada lagi rumah seri kenangan baru yang akan ditubuhkan dengan hanya 9 rumah seri kenangan saja yang telah disediakan di seluruh negara. Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim berkata, ini bagi mengekang peningkatan tren penempatan ibu bapa di pusat jagaan. Tegas Datuk Sri Rohani, ibu bapa sepatutnya dijaga oleh anak-anak dan bukannya menjadikan pusat jagaan tersebut sebagai jalan penyelesaian. Menyatakan demikian pada majlis perasmian Pusat Aktiviti Warga Emas Pawai Kucing di Jalan Merak Semariang, Datuk Seri Rohani berkata malah ada yang sanggup meninggalkan ibu bapa di pintu pagar rumah Sri Kenangan. Dalam pada itu, beliau berkata kes keganasan rumah tangga kini meliputi golongan berusia 60 tahun dan ke atas berdasarkan statistik bermula penghujung tahun 2015 dan tahun ini. Justru, Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara akan diminta membuat kajian tentang puncanya bagi membolehkan kementerian merangka cara menangani kes tersebut. Kementeriannya juga sedang dalam perancangan untuk mewujudkan kad khas bagi warga emas. Kementerian akan berbincang dengan Jabatan Pendaftaran Negara bagi tujuan tersebut selain melihat kepada Australia dan United Kingdom sebagai contoh untuk memastikan kesaksamaan ciri-ciri kad itu. Sementara itu, beliau berkata pusat penempatan sementara warga emas Respite K yang diperkenalkan di Rumah Seri Kenangan Ceras Kuala Lumpur bakal dipanjangkan ke Sarawak. Respite K memberi alternatif kepada waris atau keluarga yang terpaksa meninggalkan orang tua untuk tempoh tertentu seperti untuk menunaikan haji, bercuti atau bertugas di luar kawasan. Berita terbaru yang kami terima sebentar tadi maklumkan dua individu wanita masing-masing berusia 18 dan 27 tahun telah menyerah diri di balai polis bau petang tadi. Telefon bimbit milik mereka juga telah dirampas bagi membantu siasatan berhubung kes penyebaran berita palsu tentang penculikan yang efisien di luar bandar. Menurut Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jalani Johari, ini sejajar dengan kepesatan pertumbuhan ekonomi e-dagang. Selain itu, ia juga bagi memastikan usahawan-usahawan di Sarawak terus berdaya saing bukan sahaja dalam negara bahkan ke peringkat antarabangsa. Beliau berkata antara inisiatif yang dilakukan oleh kementerian termasuk pembinaan menara telekomunikasi, pembukaan pusat internet dan mewujudkan Wi-Fi community. Setakat ini terdapat 237 menara telekomunikasi, 104 pusat internet dan 1027 Wi-Fi community di negeri ini. Beliau berucap demikian pada majlis pelancaran transformasi perkhidmatan pos luar bandar peringkat negeri Sarawak di Dewan Masyarakat Lundu. Posmen Pintar atau juga dikenali sebagai Smart Postman diperkenalkan bagi mengumpul data-data berkaitan telekomunikasi serta komuniti tempatan selain membantu dalam meningkatkan taraf infrastruktur di kawasan pedalaman Sabah dan Sarawak. Yayasan Scout disaran supaya mencari sumber polehan baru dalam mendapatkan lebih banyak lagi dana bagi meringankan beban pelajar-pelajar yang memerlukan bantuan untuk melanjutkan pelajaran. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adenan Satin ketika menyempurnakan Majlis Penyampaian Anugerah Khas Ketua Menteri Sarawak AKKMS ke-24 dan sambutan ulang tahun ke-45 Yayasan Sarawak di Kompleks Tun Sarawak memberitahu ia perlu bagi membantu pelajar tidak berkemampuan terutama yang melanjutkan pengajian di luar negara. Ujarnya, ramai graduan berkelayakan untuk ke tahap yang lebih tinggi seperti dalam jurusan ijazah sarjana ke ijazah kedoktoran terpaksa menolak peluang atas sebab kewangan. Jelasnya, Yayasan Sarawak tidak boleh hanya berharap kepada sumber perolehan sedia ada seperti daripada hasil balak dan peladangan memandangkan perolehan tersebut agak terhad. Pada majlis itu, beliau mengumumkan peruntukan sebanyak RM10 juta ringgit kepada Yayasan Sarawak bagi memulihkan lebih ramai pelajar yang tidak berkemampuan melanjutkan pelajaran. Seridik kini sedang giat memperkasa pendidikan prasekolah agar semua tenaga pendidik di pusat tadika perkenaan mempunyai kelulusan sekurang-kurangnya peringkat diploma dalam pendidikan awal kanak-kanak sebelum tahun 2020. Pengurus Besar Sedidik Sebi kata hampir 70% tenaga pendidik di pusat sedidik di negeri ini telah diberi kursus asuhan dan didikan awal kanak-kanak permata bagi meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran. Katanya sedidik juga akan mengenal pasti guru-guru berkelayakan untuk melanjutkan pengajian ijazah dalam pendidikan awal kanak-kanak. Dalam usaha mentransformasikan sedikit beberapa penambahbaikan diberi tumpuan termasuk tahap penguasaan bahasa Inggeris dan mod operasi yang lebih fleksibel mengikut keperluan pelanggan. Beliau berkata demikian pada majlis convocation ke-26 sedidik Zon Miri di Miri. Pada majlis itu, seramai 97 orang graduan telah menerima sijil tamat pengajian prasekolah sedidik. Sedidik ialah anak syarikat milik penuh Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak PPES yang menawarkan pendidikan awal dan penjagaan kanak-kanak serta penjagaan sebelum dan selepas waktu sekolah. Baik, saudara setakat ini, oleh semangat berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Taufik dengan Asafurik.